barang-barang semua tengok daripada Singapura tau. Ha, boleh buat makan diet ni. Baru je. Ha. Kita jalan-jalan. Jalan-jalan. Cari apa ni? Cari barang. Cari barang. Jalan-jalan. Thank you. Jalan-jalan tengok barang-barang terpakai daripada Singapura semua. Singapura kat rengit ni. Lama tak turun sengit. Apa? Segegit lama-lama tak turun rengit. Jom. Cik Herman dah jumpa barang. Cik Herman dah jumpa apa Ana? Cik Herman. Mainan saya. Yang orang duduk tu lah yang ditanya. Jadi tak? Ayah suruh beli yang baru. Apa? Kati lah, tapi dia kena basuh lah. Saya nak. Ha? Mana? Ha? Apa ada? Berapa? Balik kena basuh. Ada gitar kita. Tak ada. Tak boleh ya. Dia punya tu dah tak tu. Saya. Tak boleh dia punya tak dah dah ni dah longgar. Tak bunyi. Ha. Ai kena tipu ada cakap dah. Tak bunyi tu. Okey, inilah dia orang kata apa? Pasar ringgit eh. Pasar ringgit eh. Ha? Betul. Dulu masa pergi sini jalan masih jalan Tanah Merah. Rasa dah 7-10 tahun lebih kurang saya pergi sini kan. Lama tengok sekarang dah dapat jalan tar. Oh, barang-barang semua tengok daripada Singapura tau. Ha kan. Macam-macam ada kat ringgit ni. Kat pasar ringgit eh. Okey lah. Saja-saja jalan tengok-tengok kan. Ha, dulu-dulu aku pergi kan. Itu pun kawan-kawan ajak. Wajib kena datang. Oh, macam-macam tu. Semua ada.
kakas apa elektrik. Sama-sama. Pakai mask. Go, go. Bang, kita tolong lah. Keping tak boleh? Ambil keping. Boleh tak? Boleh tak? Ambil keping diskaun ni. Ambil ni? Diskaun lah, diskaun. Yang ni diskaun boleh? Dia ambil kena diskaun. Ambil kena ni. Jalan-jalan. Abang tadi pakai lauk eh. Dia nak cas juga. Satu. Dua. Tiga. Apa kena kena ana flash ni? Ha. Photoshoot. Sikit. Ha ni, ambil video. Ayah tu ini lah. Masa pancik je. So ni bebeh ni ada konyak-konyakkan dia. Tengok ni, kena ni. Tada. Terus hilang kedutan bebeh. Kamu tak tahu. Terus lagi. Panjat. Dia dia. Yang ni buka. Ni sejun 75 kalau yang buka. Jangan-jangan melecek tangan itu. Jadi macam jahat. Sikit. Test. Nyempat. Hai, dah 2 hari tak workout. Ha, kita buatlah sikit-sikit kan. Eh, exercise kaki sikitlah. Dekat rengit je. Straight
Kat sini tak ada suka guna badang kan, tak ada guna badang? Tak ada. Aduh, tak support lah korang. Aku nak pakai badang. Badang power. Yalah. Badang. Badang. Hisham, Hisham. Hisham? Hisham di mana? Hisham di mana? Silap-silap kulit yang silap-silap kulit. Dia berbalik nampak ada bulut ni. Itu mesti betul lah. Kasih kaki ke ni? Tahan ni? Ha? Ni boleh buat macam ni. Oh, dalam jeruk. Orang besi. Jumpa. Oh, boleh tahan. Ada plate je lah. Kat sini pun boleh jumpa juga eh. Kat sini pun ada dia punya dumbbell. Kan? Tahan, banyak plastik. Pisang salai. Dulu-dulu diet makan ni pun jadi juga champion. Dia ada dua. Satu yang biasanya, satu yang dah tebelah-tebelah ni. Kejap. Pisang salai. Nampak? Kebelah tu ah. Tengok. Jumpa kat kedai sebelah. Okay, yang ni nipis ni. Sekejap. Ada empat dah, beli empat dah eh. Cuma empat. Syana. Habis nak berikan berapa? Okey. Empat kan? Ni pun saya nak dua lah. Okay. Alright. Tunggu. Bawa tu banyak lagi tu pisang salai tu. Dari kelas tu. Dari kelas tu lah. Kenapa ni? Itu mana cukup kecil. Akhirnya jumpa pisang salai. Tengok, telur pun ada lah. Telur pindang, mak. Oh, cantik je telur pindang ni, mak. Boleh buat makan diet ni? Baru lagi. Telur pinang, boleh ke dah? Satu biji apa? Satu biji singgit setengah. Ringgit setengah satu biji. Sepuluh biji. Dah siap dah telur pinang ah. Telur lagi. Semua warna coklat-coklat. Okey, tak apa. Ni. Kat tempat-tempat macam ni pun boleh jumpa makanan-makanan diet. Kan. Semi-semi diet pun tak apa kan. Tadi pisang salai tu pun kira gula daripada buah. Boleh makan. Atau pasal. Dia nak plastik.
Banyak bukan situ. Tak muat. Pisang salai, telur pindang. Okey, jom.